sok ka rong ai se le ja la ha si chun ning hang le na la na o bala si nang ka chu ti chun he ho pi no sok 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 la ge chu i pu lo ge chuna chuna ho sok a ni ri nang hop che lo sok rong ani rong je chu Dodi lah ini endang itu. Nanti dah. Nanti dah lah. Tidak pun tidak. Kopi lah nanti coy dan nanti bung rat ke. Oh, lagi yang tau rena. Kamera sekarang tau. Oh. Cuna dah sok. Sok ada orang cuna. Cui. Lepas ni, orang pun bangga lagi. Kita cuba ni. Ini orang lo lagi cium. Lagi di, ini orang tu boleh. Cuma. Dulu lah ni coy risin yang kang tok kan? Kopi kam lah nih. Wow. Oh wow. Kau anak nak.